시그라치 출연주기 에치 네 3 4 5 6 7 8 9 10 네 출연주기 에치 네 3 4 5 6 7 8 9 10 저리기 H 2 3 4 5 6 7 8 9 10 get on bright H 2 3 4 5 6 7 8 9 10 the next one 가운이기 H 2 3 4 5 6 7 8 9 10 okay, now you need H 2 3 4 5 6 7 8 9 10 you may you go tie? Ish. Okay, my go to that. H. Yeah. Ni. San. Chi. Go. Rook. Sichi. Hachi. Ku. Chu. More should go to that. H. Yeah. Ni. San. Chi. Go. Rook. Sichi. Hachi. Ku. Chu. Okay, stop to Gary. You go. Itch. Ni. San. Chi. Go. Rook. Sichi. Hachi.